Lebih sesak lah sebab tak dapat sambut sebab PKP. Meriah lah orang kata daripada tahun lepas kan. Kita pun daripada apa? Lepas daripada PKP. Lebih kurang sama, cuma dari susunan tapak-tapak niaga dan pengurusan kebersihan, pengurusan kawalan keselamatan lebih rapi lah tahun ni. Alhamdulillah banyak laku lah. Ramai lah juga yang beli-beli. Sebelum ni tak tuntung lah daripada sekarang ni kan. Sekarang ni alhamdulillah lah, ramai orang daripada luar negara datang negara kita sambut-sambut. Berbanding dengan tahun-tahun sebelum ni, sale agak menurun berbanding tahun lepas. Macam apa, rasa macam nak kata janggal pun sikit lah sebab kita dikelilingi bangsa yang bukan Melayu kan. Okey lah, alhamdulillah lah dapat kenal-kenal orang-orang yang dekat sini, jiran-jiran apa semua. Alhamdulillah lah. Yalah, bukan mereka ni kaum-kaum yang orang kata yalah agak asing lah bagi kita kan. Tapi mana kita satu Malaysia, so kita tak ada masalah untuk nak celebrate sekali, meniaga sekali. Okey lah so far. Penting juga perayaan ni untuk kita sama-sama raikan ataupun ambil tahu kerana ia merupakan salah satu daripada kebudayaan, sambutan kebudayaan rakyat Malaysia, terutama masyarakat India. Selain daripada Chinese New Year, Hari Raya, apa kata turut meraikan hari Tapusam ni sama-sama sebab kita satu Malaysia.